dekat lagi. Boleh datang dekat lagi. Boleh nak lagi mana-mana. Saya rasa macam gaya. Alhamdulillah. Segala puja dan puji kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa khabar tuan-tuan? Alhamdulillah. Macam mana tidur? Alhamdulillah. Makan macam mana makan? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Umrah macam mana umrah? Alhamdulillah. Solat? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Segala puja dan puji hanya bagi Allah Subhanahu wa taala. Petang ni saya nak cakap tentang alhamdulillah. Sebelum ni kita dah cakap tentang basmalah. Petang ni kita ambil masa sikit untuk kita lihat tentang makna alhamdulillahirabbil alamin yang selalu kita baca, yang selalu kita sebut di dalam suratul hamd, surah al-fatihah, ketika kita memuji Allah Subhanahu wa taala ataupun ketika Allah Subhanahu wa taala memuji dirinya di dalam surah al-hamd ini. Sebelum tu kita nak tanya, apa maksud alhamdulillah? Sama macam sebelum ni, basmalah saya tanya apa maksud basmalah. Apa yang kita faham dengan maksud alhamdulillah? Syukur. Apa maksud syukur? Berterima kasih. Adakah alhamdulillah tu maksudnya berterima kasih? Salah satunya. Okey. Lain? Kalau dalam bahasa Arab, syukur itu disebut asyukru. Tetapi ini alhamdulillah, bukan asyukru. Kalau asyukru dia akan jadi asyukru lillah. Tetapi sini Allah tak sebut asyukru. Allah sebut alhamdulillah. Jadi dalam Al-Quran tidak ada perkataan yang sia-sia. Bukan kebetulan. Bukan kebetulan Allah sebut alhamdulillah. Kenapa Allah tak sebut asyukru? Kita selalu kita kata alhamdulillah, syukur pada Allah. Alhamdulillah, syukur pada Allah, kan? Tetapi alhamdulillah mempunyai makna yang lebih spesifik. Pernah dengar dalam bahasa Arab ada satu lagi perkataan yang dekat dengan makna alhamdulillah, iaitu al-madhu. Dia tukar sikit je. Kalau hamdun, ha, mim, dan satu lagi perkataan mim dan ha, madhu, yang bermaksud pujian. Adakah alhamdulillah itu pujian? Pujian kan? Kita terjemahkan dengan pujian kan? Alhamdulillah itu maksudnya segala pujian. Ada beza tak antara hamdun dan juga madhu? Apa maksud pujian? Pujian tu maksudnya kita kata-kata yang baik yang kita sebutkan pada orang yang kita puji ataupun objek yang kita puji. Betul tak? Sekarang ni dah ada perbezaan antara, sama tak antara pujian dengan syukur? Nampak sama tak? Tak sama. Syukur. Apa maksud syukur? Tadi kata terima kasih kan? Terima kasih atas pemberian sesuatu. Dia bahasa Arab, syukur ni bahasa Arab juga. Dalam bahasa Arab, mana-mana perkataan dalam bahasa Arab pun dia asal-asal penggunaan dia digunakan pada benda yang objek yang boleh dikesan. Sebagai contoh, perkataan syukur daripada syukrun asalnya digunakan bagi binatang ternakan
yang diberi makan, kemudian dia menjadi gemuk, lebih gemuk daripada makanan yang diberikan. Kemudian orang Arab gunakan keadaan itu pada makna syukur. Maksudnya bagi makan sikit saja, tapi jadi gemuk. Bagi makan sikit, gemuk lebih. Jadi itu disebut binatang itu bersyukur kepada tuannya kerana menjadi gemuk, lebih gemuk daripada makanan. Dan itu yang diingini oleh tuan dia. Tuan dia bagi makan untuk apa? Supaya jadi gemuk. Bila gemuk besar, jadi lebih untung untuk tuan dia. Kalau nak dijual dan sebagainya, itu syukur. Kemudian kita gunakan kepada makna membalas sesuatu kebaikan ataupun membalas sesuatu pemberian. Itu syukur. Kemudian ada di sana kita sebut madhun. Madhun itu pujian. Apabila ada sesuatu yang cantik misalnya, kita puji. Cantiknya bunga tu, kan? Cantiknya Kaabah. Sedangkan dia berbeza dengan syukur. Syukur ni sesuatu yang kita berikan. Apabila kita dapat sesuatu, kita pulangkan semua. Itu syukur. Tetapi pujian tak semestinya. Tak semestinya. Kadang kita tengok kereta cantik, bukan kereta kita pun. Kita tak dapat apa-apa manfaat pun daripada kereta tu. Kita hanya dapat melihat kecantikan kereta itu, maka kita puji. Itu adalah pujian. Dalam bahasa Arab disebut as-sana, pujian juga dengan lisan. Syukur ini boleh jadi dengan lisan. Orang bagi kita kebaikan, kita ucap terima kasih, atau kita puji dia, baiknya engkau ni. Dia boleh jadi dalam bentuk yang lebih kurang sama dengan pujian. Boleh jadi dengan perbuatan. Dia tolong kita, kita akan tolong balik dia. Itu syukur. Tetapi apa itu alhamdulillah? Apa itu hamdun? Hamdun ini maksudnya menyifatkan sesuatu itu dengan sifat yang baik, sifat yang indah, ma'al hubbi wa ta'zim, berserta dengan perasaan cinta dan juga pengagungan. Itu maksudnya alhamdulillah. Ketika Allah Subhanahu wa taala menyebut di dalam surah Al-Fatihah, di dalam surah Al-Kahf, di dalam surah Fatir, di dalam beberapa surah dalam Al-Quran, alhamdulillah maksudnya segala pujian. Alif lam di situ untuk memberi makna segala pujian, segala-galanya. Jadi pujian di situ maksudnya kita menyifatkan Allah Subhanahu wa taala dengan sifat yang baik, berserta rasa cinta dan juga ta'zim. Menyifatkan Allah Subhanahu wa taala dengan sifat yang baik, dengan sifat yang sempurna, berserta dengan rasa cinta dan juga ta'zim. Ada tak kita buat benda tu? Pernah tak ketika kita mengucapkan alhamdulillah itu, kita sedang menyifatkan Allah Subhanahu wa taala dengan sifat yang sempurna bagi Allah Subhanahu wa taala, berserta dengan rasa cinta kita pada Allah Subhanahu wa taala dan rasa pengagungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dah boleh nampak perbezaan? Apa perbezaan dengan pujian? Pujian ini sekadar kita menyifatkan dengan sifat-sifat yang baik. Yang kita kata, mungkin kita kata cantiknya bunga tu, cantiknya kereta itu, tapi boleh jadi tidak ada rasa cinta. Hanya ada rasa pengagungan, kagum. Maka kerana itu pujian yang disebut dengan hamdun ini terhadap Allah Subhanahu wa taala satu pujian yang lebih besar lagi, lebih tinggi lagi. Dan ini sebab kenapa Allah Subhanahu wa taala dalam banyak-banyak perkataan Allah memilih alhamdulillah. Dan Allah Subhanahu wa taala menyebut alhamdulillah. Allah tidak menyebut ihmadillah. Ada beza tak? Alhamdulillah maksudnya segala pujian bagi Allah. Kalau ihmadillah, pujilah Allah. Ini apa yang saya kongsikan dengan tuan-tuan dan puan-puan ni. Sebenarnya apa yang selalu saya bawa dalam kelas tadabbur saya. Saya ada kelas tadabbur Al-Quran, tadarus Al-Quran.
yang kita tekankan tentang tadabbur Al-Quran. Dalam tadabbur Al-Quran, kita melihat setiap huruf Al-Quran, setiap perkataan Al-Quran, setiap rangkai kata Al-Quran, semuanya itu mengandungi makna, mempunyai kesan makna yang perlu kita perhatikan. Lama dah kan kita baca surah Al-Fatihah, betul tak? Pernah kita tanya, kenapa Allah menyebut segala puji bagi Allah, tetapi bukan pujilah Allah? Kan maksudnya lagi layak bagi Allah Subhanahu Wa Taala kalau Allah sebut pujilah Allah. Kita ni hamba-Nya. Allah itu Tuhan yang Maha berkuasa, yang Maha memerintahkan. Kenapa Allah tak sebut pujilah Allah? Tetapi Allah menyebut segala puji bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa? Sebab apa? Sebab pujian itu datang daripada kita sebagai hamba dan datang juga daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kerana itu alhamdu itu lebih menyeluruh. Kalau Allah kata pujilah Allah, maksudnya pujian itu hanya datang daripada hamba, daripada makhluk. Tapi bila Allah kata alhamdu, segala puji bagi Allah Subhanahu Wa Taala, sama ada pujian itu datang daripada makhluknya kepada Tuhannya ataupun pujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada dirinya sendiri, maka perkataan alhamdu itu lebih sempurna, menyeluruh. Antara pujian kita kepada Allah dengan pujian Allah Subhanahu Wa Taala kepada dirinya sendiri, yang mana yang lebih sempurna? Antara pujian kita kepada Allah dan pujian Allah kepada dirinya sendiri, pujian yang manakah yang lebih sempurna? Pujian Allah kepada dirinya sendiri. Sebab apa? Sebab dia maha sempurna dan pujian dia adalah paling sempurna. Bila kita kenal satu orang, kita kenal baik, kita kenal rapat, betul tak? Semakin kita kenal dia, semakin kita melihat kebaikan diri dia, semakin kita melihat kecantikan diri kita, makin sayang dia, kita makin rasa kagum dengan dia. Macam mana cara kita puji dia? Lain kan dengan orang yang baru kenal 1-2 hari. Dan tidak ada seorang pun yang mengenal Allah Subhanahu Wa Taala melebihi Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala lebih mengetahui tentang dirinya daripada kita sendiri. Maka sudah tentulah pujian Allah Subhanahu Wa Taala terhadap dirinya sendiri adalah lebih sempurna berbanding dengan pujian kita terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu dalam satu doa Nabi SAW, Nabi kata, Allahumma inni abduka, ya Allah, aku ini hamba-Mu, wa ibnu abdika, anak kepada hamba-Mu, wa ibnu amatik, anak kepada hamba-Mu, nasiyati biyadik, ubun-ubunku di tangan-Mu, madin fiya hukmuk, yang tertunduk ataupun serah kepada ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala, adlun fiya hukmuk, yang mana hukum engkau adalah hukum yang adil. Kemudian kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam doa ini, Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka, ya Allah, aku memohon kepada engkau dengan setiap nama yang menjadi milikmu, sammaita bihi nafsaka, yang engkau menamakan diri engkau, au anzaltahu fi kitabik, ataupun nama yang engkau turunkan di dalam kitab engkau, au 'allamtahu ahadan min khalqika, ataupun yang engkau ajarkan kepada salah seorang daripada hamba-Mu, au ista'tharta bihi fi 'ilmi al-ghaibi 'indaka, ataupun nama yang engkau simpankan di alam ghaib, di dalam alam ghaib yang berada di sisi. Jadi dalam kita memuji Allah Subhanahu Wa Taala, dengan kita menyebut nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala yang baik
dengan sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala yang maha tinggi, itu sekadar yang kita tahu. Dan di sana ada lagi nama-nama lain yang Allah Subhanahu Wa Taala tidak ceritakan pada kita, yang hanya Allah Subhanahu Wa Taala yang maha mengetahui tentang nama-namanya, tentang hakikat sifatnya, tentang zatnya. Maka semua ini sekadar yang kita tahu itu pun sudah cukup untuk kita memuji Allah Subhanahu Wa Taala dalam pengetahuan kita, apatah lagi dengan apa yang ada di dalam ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kerana itu, di dalam lafaz ini alhamdulillah ini, segala pujian itu, sama ada kita tahu ataupun kita tidak tahu, kesemuanya adalah hanya untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah, hanya untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Maka pujian ini kita tujukan pada Allah Subhanahu Wa Taala yang berserta dengan rasa cinta dan ta'zim. Sama ada pujian itu membabitkan zat Allah Subhanahu Wa Taala, maka Allah Maha terpuji. Sama ada membabitkan sifat Allah Subhanahu Wa Taala, maka sifat Allah adalah Maha terpuji. Sama ada membabitkan perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala, maka segala perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala adalah Maha terpuji. Ataupun membabitkan kitab Allah Subhanahu Wa Taala yang diturunkan melalui Al-Quran, maka ia adalah Maha terpuji. Ataupun melalui hidayah yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada hamba-hambanya, petunjuk yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan, sama ada petunjuk itu petunjuk yang umum ataupun petunjuk yang khusus, maka ia adalah datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha terpuji. Ataupun dalam segala ketentuan yang kita sebut dengan qada dan qadar Allah Subhanahu Wa Taala, maka ia adalah terpuji. Tadi saya tanya apa khabar? Semua jawab alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi. Saya tanya macam mana makan, kita kata alhamdulillah. Macam mana tidur, alhamdulillah. Macam mana ibadat kita, umrah, solat, doa dan zikir kita, bacaan Al-Quran, alhamdulillah. Memang sekarang terasa sangat betapa besarnya nikmat Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Nikmat ini berkaitan dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Sepatutnya saya sebut sebelum ini, tapi sebab kita tak sempat kesentuhkan masa, bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala menunjukkan rahmatnya kepada kita melalui nikmat yang diberikan kepada kita. Nikmat ini sama ada nikmat duniawi ataupun nikmat ukhrawi. Ada nikmat yang kita dapat atas dunia ini, itu tanda ada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala pada kita. Tidak ada, kita sebut sebelum ni, tidak ada makhluk Allah melainkan mendapat rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Dan itulah yang kita sebut dengan nikmat. Dan ada di sana rahmat Allah yang khusus, antaranya khusus bagi orang-orang yang beriman, yang berterusan, di mana nikmat itu akan berterusan walaupun selepas kematian, hanya untuk orang-orang yang beriman, yang dimasukkan di dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Dan rahmat ini tidak ada bagi orang-orang yang tidak beriman pada Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang tidak beriman pada Allah, dia boleh dapat rahmat Allah Subhanahu Wa Taala di dunia ini, dia boleh dapat nikmat Allah di dunia ini, tetapi tidak ada lagi rahmat Allah Subhanahu Wa Taala untuknya di akhirat. Sudah terputus rahmat Allah Subhanahu Wa Taala untuknya di akhirat. Jadi itu rahmat. Apabila kita menyebut tentang segala pujian bagi Allah Subhanahu Wa Taala, kita selalu mengaitkannya dengan nikmat sahaja. Hanya ketika kita mendapat nikmat sahaja kita menyebut alhamdulillah, kita memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Sedangkan kita sebut tadi, segala puji bagi Allah itu pada keseluruhan zatnya, sifatnya, segala perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala, pada segala yang terkandung di dalam kitabnya, pada hidayah yang diberikan
kepada hamba-hambanya pada segala ketentuan Allah Subhanahu wa taala yang berlaku atas kita. Kesemua itu adalah datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala yang Maha terpuji. Karena itu kita katakan, ketika seseorang itu menerima musibah, kematian, mendapat berita kematian, adakah kita memuji Allah Subhanahu wa taala ketika itu? Ketika kita ditimpa sakit, kita sakit, Allah uji dengan kesakitan, adakah kita memuji Allah Subhanahu wa taala ketika itu? Diuji dengan harta, kekurangan harta, adakah kita memuji Allah Subhanahu wa taala ketika itu? Selalu kalau kita ditimpa musibah, selalu bila kita ditimpa musibah, kita diminta untuk bersabar. Betul tak? Kita diminta untuk bersabar. Sabar itu apa maksudnya? Sabar itu maksudnya habsun nafsi, tahan diri. Maksud sabar adalah kita tahan diri kita. Tahan diri kita daripada kita melakukan perkara yang tidak diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kawal diri kita. Memang kita akui ujian ini bukan satu perkara yang mudah. Karena itu Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut as-sabru 'inda sadmatil ula. Kesabaran itu adalah ketika mana pertembungan yang pertama, ketika dentuman yang pertama, mula-mula kita mendapat ataupun ditimpa musibah pada saat yang pertama. Kalau orang itu boleh menahan dirinya daripada melakukan perkara yang tidak diridai oleh Allah Subhanahu wa taala, itu maksudnya ada kesabaran. Maksudnya dia sedang bersabar. Dan kalau kita memahami hakikat ini, apa yang sedang kita bincangkan ini, segala yang berlaku dalam kehidupan itu, walaupun bukan dalam bentuk yang dilihat sebagai alhamdulillah, walaupun bukan dalam bentuk yang kita suka, kan? Banyak benda yang kita tak suka, yang berlawanan dengan apa yang kita nak. Ada benda yang kita nak, kita tak dapat. Kita diminta untuk bersabar. Tetapi kalau seseorang yang memahami bahawasanya segala ketentuan itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala yang Maha terpuji, Maha sempurna, Maha mengetahui, Maha bijaksana, maka dia bukan lagi sekadar bersabar, tetapi dia akan redha. Dia akan redha. Karena apa? Dia dah memahami bahawasanya semua yang berlaku ini adalah ketentuan Tuhan yang menciptakannya, yang Maha mengetahui, yang lebih mengetahui apa yang baik untuk dirinya dan apa yang buruk untuk dirinya. Kita selalu kadang budak-budak ni kan, macam-macam dia nak. Kadang-kadang dia masuk dapur, dia nak pisau yang kita pegang. Betul tak? Kan? Sampai nangis-nangis minta. Semua bagi tak? Ada yang bagi? Alah, kesiannya, bagilah. Kadang-kadang kita macam tu dengan Allah Subhanahu wa taala. Kan? Kita nangis-nangis minta ke Allah, ya Allah bagilah, aku nak benda ni. Kan? Allah tak bagi kat kita. Allah tak bagi kat kita, itulah kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana seorang ibu yang sayang anak dia, dia takkan bagi pisau tu pada anak dia, walaupun anak dia minta nangis-nangis. Itulah rahmat, itulah kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kerana kita yang jahil, kita yang tak faham segala kerja buat Allah Subhanahu wa taala, keluasan ilmu Allah Subhanahu wa taala, kita melihat Allah Subhanahu wa taala itu tidak adil dengan kita. Kita rasa Allah Subhanahu wa taala tidak sayang dengan kita. Itu yang berlaku dalam kehidupan kita. Maka kita tak boleh nak bersabar, tak boleh nak menerima hakikat ketentuan yang Allah Subhanahu wa taala berikan pada kita. Kita hanya memuji Allah Subhanahu wa taala ketika kita mendapat kesenangan. Tetapi ketika kita diuji,
Kita marah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita pertikaikan, kenapa Allah Subhanahu Wa Taala buat aku macam ni? Kenapa ini berlaku pada aku, tidak pada orang lain? Karena kita gagal untuk melihat hikmah di sebalik sesuatu kejadian. Orang yang faham, dia bukan saja bersabar, tetapi dia akan redha. Kerana dia tahu, aku ini hamba. Yang mana sifat hamba itu akan mengikuti ketentuan yang ditentukan oleh Tuhan. Dan dia memahami itulah yang terbaik untuk diri. Maka kerana itu, satu tingkat lagi, tadi kita kata sabar, kemudian redha apabila dia mula melihat kebaikan-kebaikan. Biasanya orang akan redha jadi musibah dalam kehidupan dia. Mula dia sabar, tapi sampai satu tahap dia mula tengok ada hikmah. Kita selalu kata ada hikmah. Dan dia mula melihat hikmah itu, rahsia di sebalik sesuatu ketentuan yang berlaku, maka dia akan redha. Dia mula boleh menerima ketentuan tersebut. Lebih tinggi daripada redha adalah pujian, yang kita sebutkan dengan alhamdulillah. Apabila dia melihat segala yang berlaku ini adalah kerja buat Allah Subhanahu Wa Taala yang maha sempurna, Tuhan yang maha sempurna, tidak ada yang tidak sempurna, maka ketika itu ucapan yang paling layak untuk diberikan pada Allah Subhanahu Wa Taala adalah alhamdulillah. Segala puji bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana itu baginda Nabi SAW mengajarkan kita, ketika kita berada di dalam nikmat, macam sekarang ni, banyak nikmat yang kita dapat. Cukup banyak nikmat. Cukup banyak nikmat yang Allah berikan pada kita, yang menuntut kepada kesyukuran. Yang menuntut kepada kesyukuran. Nabi SAW mengajarkan kita untuk menyebut alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus salihat. Segala puja dan puji hanya bagi Allah Subhanahu Wa Taala yang dengan sebab nikmatnya. Perhatikan ada perkataan nikmat di situ. Ketika kita mendapat nikmat Allah Subhanahu Wa Taala, kita puji Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan nikmatnya itu telah sempurnalah segala kebaikan. Penting untuk nikmat yang kita dapat ini membawa kita kepada kebaikan, menyempurnakan kebaikan dalam kehidupan kita. Nikmat itu tidak menjadikan kita seorang yang kufur pada Allah Subhanahu Wa Taala, tidak menjadikan kita sombong dengan Allah Subhanahu Wa Taala, tidak pandai bersyukur kepada nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan. Yang mana pada hakikatnya sama ada kita berada dalam nikmat, kesenangan ataupun kesusahan, kedua-duanya itu adalah ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Buktinya, ada kalanya kita diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi adalah ujian sikit-sikit. Tapi banyak masa kita sebenarnya kita berada dalam nikmat yang Allah berikan pada kita. Sekurang-kurangnya segala yang ada pada diri kita ini adalah nikmat. Allah bagi kita sempurna elok. Itu nikmat. Berapa ramai yang boleh syukur 24 jam? Sedangkan dia sebenarnya itu sedang dinilai bagaimana dia menghargai nikmat tersebut. Segala yang kita ada, dengan mata, dengan telinga, dengan nafas yang kita sedut dan lepas, itu nikmat. Nikmat semua ni kita tak akan dapat tahu nilai dia apabila Allah SWT menarik daripada kita. Itulah yang kita selalu kita lihat dalam bentuk ujian yang buruk itu. Ada kalanya Allah menguji kita. Aku bagi lama dah, banyak dah, tapi tak pernah kita rasa nilai benda tu Allah tarik sikit.
Cukup sikit pun dah cukup. Selalu boleh kalau apa, nak pergi tandas, nak buang, selalu akan sakit perut dulu. Betul tak? Sekali Allah bagi tak ada sakit perut. Kan? Cirit-birit, betul tak? Kena cirit sekali, baru tahu betapa nikmatnya sakit perut tu. Banyak orang yang diuji dengan macam-macam ujian itu sebenarnya, kalau kita fikir, kalau kita tenung, itu semua tu nikmat. Kita tidur, senang-senang je kita tidur. Ada orang tak boleh tidur, tahu tak? Kan? Cuba kita sembang duduk dengan orang yang tak boleh tidur. Dah macam nak gila. Kan? Bila Allah SWT tarik nikmat tidur, kita senang je, tak kepala. Saya lah. Tak kepala dia tidur. Tak kepala dia tidur. Tak pernah pun bersyukur atas nikmat tidur itu. Makan, kita makan senang je kita makan. Kan? Sedap. Ada orang yang tak dapat nikmat makan ni, telah ditarik oleh Allah SWT. Dah tak makan ikut mulut lagi, makan ikut saluran yang lain. Cuba tanya dia, macam mana, sedap tak? Kan? Tak ada lagi dah nikmat itu. Tapi berapa ramai yang bersyukur ketika mana dia senang. Ketika dia diuji, waktu tu baru kita teringat segala nikmat yang Allah berikan pada aku. Macam yang kita sebut tadi lah, barulah dia mula. Bila dia diuji, baru dia teringat, baru dia kenal balik Allah SWT. Dia cuba untuk bersabar, dia cuba untuk redha, dan dia cuba untuk sampai ke tahap memuji Allah SWT. Nak sampai ke tahap itu. Ketika diuji dengan kesenangan, dia boleh memuji Allah SWT. Alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Setiap detik yang berlaku dalam kehidupannya itu dipulangkan pada Allah SWT. Alhamdulillah. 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 Dan baginda Nabi SAW ajarkan kita, apabila kita diuji dengan musibah, apa kita sebut? Dalam Al-Quran sebut, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya aku adalah milik Allah. Nak ajar apa? Ajar redha, ajar sabar. Wa inna ilaihi raji'un. Hakikatnya ini dunia yang sementara. Berat mana pun ujian itu, dia tidak kekal. Sementara di dunia ini. Sementara kita nak balik pada Allah Subhanahu Wa Taala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini bukan mati saja. Apa sahaja ujian. Walaupun benda yang kecil-kecil. Dalam surah Al-Baqarah ini, dalam ayat ini Allah sebut, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ. Nescaya kami akan menguji engkau dengan ketakutan. Ketakutan itu satu ujian yang mungkin tak dapat kita rasa. Kita di tempat yang aman, negara yang aman, pergi tempat perang, atas ni bom macam-macam, rasa takut, bimbang, ketakutan. Allah kata kami akan menguji kamu dengan ketakutan. Bisyai'in minal khawfi. Itu pun Allah kata sedikit, dengan sedikit rasa ketakutan. Wal-ju', rasa lapar. Diuji dengan sedikit rasa lapar. Kita tengok negara-negara yang konflik bergolak, ada package ni. Takut ada, lapar ada. Bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfus. Dan juga kurangnya harta benda dan juga jiwa. Harta benda rosak, ahli keluarga mati. Itu pun Allah kata hanya sebahagian. Tetapi Allah kata wa basyiris sabirin. Berilah berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Maksudnya ketika mana Allah menguji, sabar. Apa saja yang Allah uji, sabar. Siapa itu orang yang sabar? Alladzina idza asabathum musibah. Itu orang yang apabila ditimpakan dengan musibah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu orang yang apabila ditimpa musibah, dia kata, sesungguhnya kami ini adalah milik Allah Subhanahu Wa Taala dan kami akan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Mereka inilah orang yang mendapat doa daripada Allah, daripada Tuhannya, dan juga rahmat daripada Tuhannya, dan mereka lah orang-orang yang mendapat petunjuk. Jadi kita nak sebut tadi, ujian ini sementara. Seberat mana pun ujian, ia tidak kekal. Dan Nabi SAW mengajarkan kita apabila ditimpa musibah, Nabi mengajarkan kita untuk menyebut Alhamdulillahi ala kulli halin. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala dalam setiap keadaan. Ini yang ramai orang tak tahu ni. Ini antara sunnah yang Nabi SAW ajarkan kita. Apabila kita mendapat nikmat, kita sebut Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus salihat. Dan apabila ditimpa dengan ujian, kita menyebut Alhamdulillah ala kulli hal. Ini yang ramai orang tak sebut. Ketika dia diuji, dia menyebut Alhamdulillah. Dia pelik, kenapa nak ucap Alhamdulillah sedangkan saya diuji? Sekarang kita dah faham kenapa kita menyebut Alhamdulillah walaupun ketika kita diuji. Kerana hakikatnya kita yang melihat itu sebagai buruk. Kita yang melihat itu sebagai ini baik untuk saya dan ini buruk untuk saya. Di sisi Allah Subhanahu wa taala, segala yang Allah Subhanahu wa taala tentukan itu adalah baik. Tidak ada yang buruk. Kerana itu juga Nabi SAW sebut Allahumma lakal hamdu kulluh. Ya Allah, bagimu segala pujian. Walakal syukru kulluh. Dan bagimu segala kesyukuran. Wasyarru laysa ilaik, kata Nabi SAW, dan keburukan itu tidak disandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa saja yang Allah Subhanahu wa taala tentukan, tidak ada yang buruk. Kesemuanya adalah baik. Kesemuanya adalah baik. Kesemuanya adalah sempurna. Kesemuanya adalah maha terpuji. Cumanya kita yang lemah ini, makhluk yang lemah ini, yang banyak kejahilan, kita melihat ini dalam bentuk yang buruk pada kita. Baik pada orang lain, buruk untuk kita. Pada hakikatnya itu yang terbaik untuk kita. Boleh tak kita nampak sampai tahap? Boleh tak kita cuba untuk melihat hikmah itu? Setiap yang berlaku dalam kehidupan kita, kita yakin kesemuanya adalah ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila Allah Subhanahu wa taala telah menentukan perkara tersebut, maka ia datang daripada Tuhan kita yang menciptakan kita, yang lebih mengetahui berbanding diri kita apa yang baik untuk kita dan apa yang buruk untuk kita, yang maha mengasihinya lebih daripada diri kita. Allah Subhanahu wa taala lebih sayang kita berbanding kita sendiri yang sayang diri kita. Kadang-kadang kita dengan diri kita pun kita buat benda yang merosakkan diri kita. Allah SWT lebih sayang kita daripada diri kita. Maka kerana itu apa yang Allah SWT tentukan, maka ia adalah yang terbaik. Kerana itu Allah SWT dalam ayat ini Allah sebut Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tuhan, Rabb itu Tuhan, dan usul Tuhan itu ataupun antara sifat yang ada pada Tuhan itu, tiga sifat yang utama yang ada pada Tuhan yang disifatkan dengan Rabb, iaitu Tuhan yang menciptakan, Tuhan yang mengurus, dan Tuhan yang menguasai. Ketiga-tiga sifat ini ada pada perkataan Rabb. Apabila Allah SWT menyebut Alhamdulillahi Rabb, maksudnya adalah Tuhan yang menciptakan. Sebelum ini kita sebut tidak ada pencipta selain Allah Subhanahu wa taala. Hanya ada satu Tuhan. Dan Tuhan itulah yang menciptakan segala-galanya.
Dan Tuhan yang menciptakan segala-galanya ini, dialah juga yang mengurus segala keperluan makhluk ciptaan. Segala keperluan makhluk ciptaan. Jadi boleh kita imagine tak? Bayangkan bagaimana Allah SWT menciptakan kita, tetapi Allah SWT tidak pernah walaupun sesaat meninggalkan kita. Tak pernah. Segala keperluan kita diurus oleh Allah SWT. Hanya saja kadang-kadang Allah berikan ujian itu sebagai peringatan. Tetapi selama ini segala nikmat yang kita dapat itulah bukti kasih sayang Allah SWT, rahmat, dan juga bukti Allah SWT sebagai Tuhan kita yang menciptakan kita dan juga mengurus segala keperluan kita. Apa saja yang kita perlukan dalam dunia ini, kesemuanya disediakan oleh Allah SWT. Kalau tidak kerana itu, kita tidak akan dapat mampu untuk hidup walaupun satu saat. Walaupun satu saat. Dan Tuhan itu juga mestilah sifatnya menguasai. Kalau Tuhan terus sekadar menciptakan, mengurus, tetapi dia tidak menguasai, dia tidak boleh melakukan apa yang dia nak, dia terpaksa tunduk kepada kehendak makhluknya, itu bukan Tuhan. Karena itu yang disebut dengan Rabb ini adalah Tuhan yang menciptakan, yang mengurus segala keperluan makhluknya, dan juga menguasai segala makhluk. Karena itu disebut Rabbul Alamin. Karena itu dalam ayat ini Allah sebut Tuhan sekalian alam. Al-alamin itu selain Allah Subhanahu Wa Taala adalah makhluk. Karena hanya ada satu Tuhan, satu Rabb. Selain Allah adalah makhluk. Al-alamin. Al-alamin juga bermaksud, selalu kita faham dengan makna sekalian alam. Al-alamin juga dengan, kalau dalam bahasa Arab, alam itu maksudnya lambang ataupun tanda. Kita kalau kita nampak ada simbol bulan, kemudian bintang 14 garis-garis, itu apa tu? Ha? Bukan bendera Amerika. Ha? Bendera Amerika pun ada bintang-bintang yang garis-garis kan? Ha. Maksudnya lambang itu menunjukkan kepada sesuatu. Kita tengok bendera Malaysia itu, kita tahu ini bendera Malaysia. Itu lambang. Itu lambang. Sini Allah sebut Al-Alamin. Al-Alamin dari segi dalam bahasa Arab, alam itu maksudnya simbol atau lambang yang menunjukkan kepada sesuatu. Al-Alamin di sini maksudnya adalah segala makhluk. Betul? Jadi segala makhluk ini menunjukkan kepada apa? Segala makhluk ini menunjukkan kepada apa? Ya? Kepada hamba? Hamba yang dicipta. Yang kita sebutkan dengan alam ini, segala makhluk. Kita manusia, langit, bumi, angkasa yang luas, segala ciptaan yang kita nampak, yang besar-besar, planet-planet, sampai kepada yang halus-halus, yang kita tak nampak. Segala apa bakteria, apa lagi mikroorganisma, benda virus, bakteria yang kita tak nampak tu, itu makhluk alamin. Menunjukkan kepada apa? Menunjukkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya apa? Kalau kita perhatikan pada al-alamin ini, pada makhluk ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala, maka tidak akan ada melainkan satu kesimpulan. Apa kesimpulannya? Setiap makhluk ini ada khaliqnya, ada pencipta. Perhatikanlah apa pun. Karena itu Allah sebut wa fi anfusikum afala tubsirun. Dan pada diri kamu, tidakkah kamu memperhatikan? Afala tubsirun. Tidakkah kamu melihat? Karena setiap orang yang memerhatikan kepada alam ini, dia akan sampai kepada pencipta alam. Tengok langit, dia akan akhirnya dia buat kesimpulan, tidak ada yang menciptakan langit yang begini sempurna kecuali hanya satu Tuhan. Masuk ke dalam bumi, dia akan buat kesimpulan, tidak ada yang menciptakan
bumi ini melainkan hanya satu Tuhan. Tengok diri sendiri. Tidak ada yang menciptakan diri yang begitu kompleks. Diri kita ni, badan kita ni cukup cukup kompleks kan? Di kepala, macam-macam sistem ada di kepala kita. Dengan otaknya, dengan sistem penglihatan, sistem pendengaran, sistem pernafasan, mulut ini. Betul kan? Di sini pun dibagi pernafasan kan? Kalau mulut ni apa? Daripada mulut sampai ke esophagus, kemudian itu semua tu ada sistem-sistem, sistem pencernaan, sistem penghadaman, cukup komplit dan cukup kompleks. Kulit kita ni pun macam-macam ni, dengan lapisan-lapisan Allah ciptakan, cukup teliti. Itu saja pun kalau kita nak perhati ni bulu roma ni. Siapa yang kalau bulu roma dia tercabut, pergi kedai minta ganti spare part. Tak ada orang jual bulu roma spare part. Gantinya. Dicabut lagi tak? Dicabut. Nak dapat satu bulu roma yang original yang Allah cipta pun, saya ingat belum ada lagi sampai sekarang. Kalau ada pun kita tak dapat gantikan yang asli. Itu semua kalau kita teliti, kita perhatikan, kita akan dapat sampai kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Karena itu ilmu sains hari ini sepatutnya tidak memisahkan antara kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Setiap orang yang belajar ilmu sains, yang mendalami ilmu sains, sepatutnya dia akan bertambah keyakinan dia pada Tuhan. Dia akan semakin yakin bahawasanya tidak ada Tuhan melainkan hanya ada satu Tuhan. Kerana itu Rabbul Alamin, orang yang menguasai ilmu makhluk ini, ilmu alam ini, dia akan sampai kepada Rabb, satu Tuhan. Apabila seseorang itu sampai kepada titik ini, iaitu meyakini hanya ada satu Tuhan di dalam seluruh alam ini, dia akan pergi kepada satu titik lagi, iaitu bagaimana untuk meletakkan sepenuh penghinaan dirinya kepada Tuhan tersebut. Ini fitrah kita manusia. Fitrah kita manusia. Bila kita yakin pada satu Tuhan, kita akan nak bagi kita punya kita kata penghormatan diri kita. Apabila kita dalam keadaan kita terdesak atau masalah, kita akan nak minta pada Tuhan itu. Kita ada rasa untuk berterima kasih, nak memuji. Maka kerana itulah Allah SWT menyebut Allah sebelumnya itu. Alhamdulillah. Di situlah letaknya ibadah. Daripada beriman pada satu Tuhan, membawa kepada ibadah kepada hanya satu Tuhan. Di sinilah letaknya konsep tauhid uluhiyah dan juga rububiyah. Kita hanya bukan mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala pada sifat ketuhanan Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi juga membuktikannya dalam bentuk ubudiyah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana itu tidak ada sesuatu yang disifatkan sebagai ibadah melainkan kita hanya berikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, antaranya dalam ketentuan-ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang orang ingat ibadah ni bila solat, bila baca Al-Quran, tetapi ibadah itu dalam keseluruhan kehidupan kita, termasuk dalam setiap ketentuan yang berlaku dalam kehidupan kita, yang menuntut kita untuk sentiasa memuji Allah Subhanahu Wa Taala berserta dengan rasa cinta dan ta'zim kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Semakin kita faham hakikat ini, semakin kita kenal Allah Subhanahu Wa Taala, siapa itu Allah, maka semakin besar hamdun yang kita panjatkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Saya rasa sekadar itu saja perkongsian untuk petang ini. Harap-harap ada sesuatu yang bermanfaat. Boleh kita lihat satu baris ayat daripada surah Al-Fatihah, Alhamdulillahirabbil alamin, yang selalu kita baca, selalu kita sebut, tetapi mungkin kurang kita perhatikan dari segi makna, iaitu wallahu taala a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.